Mula-mula kita taburkan kunyit dan garam. Dah toastkan dalam 5 minit dan kita perahkan sedikit lemon. Minyak dah panas ya, kita taburkan sedikit tepung gandum ataupun tepung jagung. Kalau nak ikut kan, tepung gandum lagi elok, langsung tak meletup. Ini bahan-bahan blendnya. Potong kecil-kecil ya bahan-bahan tadi, sebab kita nak kisar selama 5 saat je. Dan airnya kita bubur dalam 3/4 ya daripada bahan-bahan. Jangan terlampau banyak ya bubur air. Setengah daripada bahan-bahan ya, ataupun 3/4. Sebab kita ada perahkan lemon tadi ya, perapkan dengan lemon. Rasa dia sedap sangat. Mengasah dulu nampaknya. Ikan pun dah habis goreng, kita gunakan minyak yang sama. Tak payah nak buang-buang minyak ni. Walaupun ada tepung gandum tadi, tak apa, masukkan sekali. Bismillah. Bahan yang kita blend kasar tadi ya. Dah pecah minyak, masukkan air asam jawa 2/3 sudu ya. Bantu asam jawa yang pekat. Masukkan garam ya, Maggi cukup rasa dan juga gula. Masukkan ikan. Okey, siap. Jom kita senduk nasi panas. Terima kasih dan selamat mencuba.